Dah keluar dah. Keluar dah? Alright. Dah. Okay. So, siapa cakap tak ada apa? Okay. So, untuk lab 4, kita akan buat simulation on the asynchronous machine. So asynchronous machine semalam lecture. So bila asynchronous machine dia akan ada sleep dan juga apa lagi ya? Yang ketaranya dia punya speed dia tak sama dengan speed stator lah. So that's the one of the significant difference between synchronous and juga asynchronous machine. Alright, asynchronous machine. So, lab ni saya belum hantar post lagi. Alright, so this lab 4. Okay, this is the figure dia. So figure ni consists of beberapa part. And you see the first part here adalah, saya beritahu the first part. Let's see, this is pen. So this is the first part. So the first part ni you don't have to pening. In fact, the whole circuit pun saya akan bagi. Cuma saya nak explain dekat sini. So the first part ni adalah part untuk kita develop our signal, our input signal, iaitu the three-phase system, the three-phase of 220 V RMS. So ini adalah bila kita ada sign ni semua kan. So kita akan ada three phase lah. Ada A, B, C lah. So this is your A, this B, C. So ini dia akan generate. Ini adalah data ataupun the parts untuk generate the ini dia auto saving ni, tak boleh. They generate the three phase system. Okay, ini adalah untuk measurement. So this is for the measurement RMS. Alright. So this is your machine. Your machine of 3 HP, 2220 V, 60 Hz, 1725. So I keep this as it is lah. Saya tak ada ubah apa-apa because saya tak nak tukar the whole things kat sini. And then it was run at top of 11.9 Newton meter. And now this is the dipanggil apa? Bar apa? Dipanggil selection bar kan. This is called selection bar. Okay. And you measure your iroto. This is your iroto. This is your I stator and your speed. Now this is in radian per second, and now multiply by gain, so it will display in big N in revolution per minute, and this is your electromagnetic torque. So you might see the difference between here, the torque and also the electromagnetic torque, sebab the electromagnetic torque ni dekat, dia panggil air gap torque lah, dekat dalam torque air gap. So yang TM ni is the mechanical torque, the useful torque yang kita apply, the load. Alright. So now I will share this. Alright, lepas tu what you should do then, you run this program, then describe all the signals obtained from the scope. You can explain in terms of the first tu apa berlaku, awak tahu
what will happen bila starting, you will have the inrush current ataupun starting current. So you need to differentiate, adakah dia menunjukkan starting current ataupun the inrush current. Dan juga at time where the system stable, maksudnya dia akan find you will get macam ni kan. So dia akan satu tahap dia akan macam stable. Alright, macam tu lah. So the time bila dia start stable tu bila, so how long it takes to the system to stabilize. Lepas tu awak akan so you need to observe the speed curves again electromagnetic torque. Maksudnya tengok the curve of speed versus dengan torque. So you have to plot this one. So you can find dekat so this is your task sedikit. You can find how to create this scope, display scope ni in graph. So dia boleh terus plot your end versus top. Alright. Macam mana Cik? Yang mana? Yang nak plot graph tadi? Okay. So ini signal dia. So you have to combine macam mana masuk dekat scope. So that one you kena carilah. Okay. Dia ada XY. Saya tahu dia ada satu komponen bar tu nama dia XY. So satu you masuk as a input as a Y, and the other one you masuk input as a T. X. Then you can plot lah. Dia ada box, dia ada model dia. Boleh search. Sekejap je kita keluar. Okay, so yang ini saya akan share dekat meeting. Okay, nampak sikit. PC ni lambat sikit. Saya nak share MATLAB, dia lambat. Encik, yang lita yang Cik tunjuk tadi, dia akan diberi ataupun kena kita orang kena buat sendiri je? Saya akan beri. Saya akan provide lah. Saya akan bagi letak dalam Euler nanti. Hari ni lah saya buat. Ya, saya tak bagi lagi, saya explain dulu. Lambat pula dia share. Baik. Nak share content pun lambat. Dia connected lah, tapi tak tahu kenapa dia connected, tapi dia macam alright, pun masuk. Okay. Dah ada belum? Belum loading dia. Belum ya? Loading ya?
Saya punya internet kat rumah ni lately dalam seminggu lepas. Sebab dia ada buat yang baru punya promotion tau, tapi saya tak ambil. Mungkin dia tukar saya punya ni switch dia lembab. Saya punya biasa ini dah 30 meg pun dia sistem. Lambat lagi. Tengok no internet access. Sekejap kena tak kena. Macam ni. Encik macam apa tu lab yang encik tunjuk tadi kan, data yang encik tunjuk tadi, kita orang kena dapatkan apa-apa value ke kita orang kena run saja lepas tu explain balik apa yang jadi bila kita run. Explain pasal graph saja. Macam tadi graf yang kedua tu kita kena dapatkan daripada electromagnetic torque dengan omega kan. Speed lah. Lepas tu yang satu lagi tu cik, yang bergalun-galun tu kita dapat dekat mana cik? Galun-galun. Yang Selalu gitu. yang satu lagi. Yang awak akan dapat. Yang tu yang awak akan dapat dalam scope tu lah. Oh, kita run dalam terus scope keluar. tu, you keluar macam tu. Tapi dia akan start macam current semua, dia akan ada dia panggil dia akan ada starting current ataupun starting ataupun inrush current. So dua tu berbeza lah. Awak tengok how to differentiate between the inrush and also the starting current. Dan awak tahu motor bila dia besar kan, dia ada starting current. So the starting current tu ataupun inrush current tu, dia punya size dia, the value of the current tu adalah lebih kurang dalam in the range of 8 hingga 12 times of the rated current. So kamu akan tengok dia punya nilai dia agak tinggi lah. Tapi for certain maksudnya jangka masa yang pendek lah, kan, before dia stabilize. Okay, dapat tak? Ni sekarang saya ada display MATLAB. Nampak? Dapat? Saya nak run ni. Nampak cik? Alright. So this part is low ya. Nampak dah? Semua nampak Nampak? Alright. Okay, this part adalah yang saya highlight ni. So this is untuk to produce the source, the AC source. So ini bukan saya buat. So saya ambil daripada tutorial pada MATLAB. Dan saya tak payah kacau lah. Kalau kacau, you can kacau lah kalau boleh, kalau faham. Tukar ni 2 pi jadi minus 3 minus 2 pi pun dia kata balik.
sequence dia. So yang pentingnya adalah this is your machine. Okay, the size of the machine is 3 HP. So 3 HP, this is all the parameters. So jangan kacau this one. Boleh kacau kalau awak nak lepas awak buat eksperimen, so you can try lah. And then this hanya untuk measurement sahaja. So 3 HP, 220V, 60Hz, 1725 RPM. So ini adalah rated value dia. Maksudnya pada if you supply 220, so at 60Hz, so this will be dia punya condition dia, the power and RPM. Alright. Okay. So this is the top. The top, tetapi top ini is not the rated top. Okay. So you have to saya akan suruh kamu dapatkan final. Alamak mana? So you need to find the rated top. So the rated top, cari by using this information. Lepas tu letakkan dalam ni this value. Contoh, so the rated top is contoh so letak dalam 15 cm for example. Jangan letak dalam tu. So you run for only 1 second and I click run. Nampak sikit. Kan disconnect lagi internet tu. Okay, dia run. So dia punya launching dia finish. So you click your scope. Nampak sikit. Nampak sangat ni. Dah belum habis. Tadi compile. Oh, so this is your scope. So you see. So for 1 second, this is your I roto. So dia kena ada some values. Macam mana nak tahu nilai dia? Kita kena dapatkan. Di sini dah macam yang nombor 2 ni kan dia dah stabilize kan. So, dia dah macam stable dekat sini. Nampak tak? Ni macam dia tinggi. So tinggi lagi sampai dia turun. So at maksudnya about this point dia dah stabilize. Kan? Ni the value dia dah sama. Kalau awak nak jelaskan lagi, you can put display here. Kita tengok dia punya nilai dia, perubahan nilai dia. And display dekat sini. Display lagi satu. So you can see the perubahan pada nilai. Tekan lagi satu. This is for example 15 tengok. So this is silap sekejap. Saya akan letak sekejap. Saya letak RMS value sebab kita measure RMS value. So this is RMS value. Okay. And Control C, Control V. So this is the RMS value. So tengok the RMS dia dah about stable at mana ni? Dekat 45, 44, 3 belum lagi.
So dia about 9 point something. So ini dah turun jadi 6 point something ampere. Kalau awak tak percaya, awak letak 2 second. 2 second you can try, tapi it will take longer time, bergantung pada your PC lah. Saat tengok tadi. This is the RPM. Tengok RPM nya curve. RPM punya curve. Yeah. So RPM is about lebih kurang dalam dia start to runs at dia punya rated speed pada how many second, about 0.75 or something. Awak boleh besarkan. So tengok dekat sini. So at which point. Alright, so the system seems to be stable kat sini about 9.5. Maksudnya the stator current dia stabilize pada masa berapa tak tahu. So at ini kita boleh adjust ni, kita boleh this one, so you can number per time. Apa saya ingat lah, display dua label, X label time span 2 ke, scroll down 1 second. So this one mungkin letak 2 auto, right, set auto. Okay, this is auto. Okay, so yang ini rotor ni of course lah dia akan just used to be at the stabilized value lah kan. Walaupun dia macam ni, memang dia macam ni, dia diri kan. Tapi kalau awak tengok nilai dia, saya tak suka lah macam mana buat. Dia nak patah balik dia punya view. This is negative. Tak tahu nak patah balik. Okay. Kita pakai dulu, kita klik balik. Alright. Tak tahu. Klik balik. Okay, it's 2 for 2 second. Atas ni air rotor. So ini stator current, dia start to stabilize. So ini pun dah macam, ni besar nilai dia, sudah start macam dah stabilize lah. Ya, kalau kamu tengok dia punya frekuensi dia berbeza lah kan. Ini frekuensi untuk stator, kita punya supply kita, tapi the frequency of the rotor ni dia agak slow, lambat. Yeah, so maksudnya dia stabilize at 9 point something. Air rotor ni tak kisah air rotor ni. Dia akan keep berubah bergantung kepada starter current induction kan. So saya rasa itu saja, and you need to explain this one you need to capture and letak dekat report. This one also the top pun dia macam dia ada starting top kan, dia macam dia panggil dia panggil cogging top air gap top tu, dia of course lah, dia pun bentuk dia macam sinusoidal kan, dia up and down, tapi the total amount of top, this is the total amount of top. Dia bursting besar at the end, last kali baru dia stable. So ini diperlukan untuk menggerakkan your load of 15 Nm top kan. So mula dia kuat lagi, dia agak macam gegar kat sini, dan dia akan try to push more, and then bila dah okay, dia reduce the load, stabilize.
So stabilize at what's the value about this one. So this one you can juga kamu boleh dapatkan the value of this by put scope and then measure lah berapa torque dia. Tapi saya nak berikan graph lah. So, terus dapat berapa dia punya anggaran dia. Then your last part, lepas tu awak kena plot the speed versus torque. So ini you awak kena develop by your own. Very simple. Okay, so itu saja untuk lab 4. Soalan? Cik, yang 15 cik tukar tadi, nilai torque tu, kita kena cari apa sebenarnya untuk tukar nilai tu? Awak kena dapatkan rated torque. Rated torque. Okay. Rated torque kan, P equals to tau omega kan. So you have to, maksudnya that's your P is there, your omega pun is there, so you can find the torque lah. Kalau kita letak torque rendah, for example lah, letak contohnya pada no load. No load means that your no load apa maksudnya, the torque will be 0 kan, start kosong. No load, machine running at no load. So kita tengok dia punya value should be this value should be lower than this lah. The curve. So you see the I stator, the RMS value pun is stabilize lagi cepat, lagi awal. Dan dia punya final value is 4.6. Sama juga macam you see the rotor current, this one, the value almost 0. Kan? Semata kasar kita tengok macam menghampiri kosong lah dia punya average dia, 0 value. So means that pada keadaan ini dia no load, just bergerak lah. So no load. So what happen if you give load terlalu besar, maksudnya beyond dia punya, kita bagi kan ada pull out torque kan, the pull out torque. So bila the generator is go beyond its torque, pull out torque tu, maximum torque, so dia akan damage the machine. So let's say saya letak pada, let's say I put more 30. So you will see it seems to be okay ni kot. This one mungkin dia boleh handle lagi, RPM pun seems dia boleh handle, okay, it still can be dia boleh handle lagi this load. So let's say ini kelebihan apa ni, asynchronous lah, dia mempunyai very high torque punya ni, maximum. Kalau compare dengan synchronous, itu cepat out lah. Let's say saya letak 100, tiba-tiba je the shaft tu dia stuck somewhere kan, dia stuck okay. Okay, so cuba saya letak 100, let's see, tengok dia RPM dia akan collapse. Nampak tak? Dia collapse, jadi negatif, dia collapse lah, maksudnya dia tak boleh nak bergerak. Your torque pun akan jadi macam, jadi dah mesin dah tak nak bergerak, dia dah disengage kan, jadi torque pun dia dah lose lah, pada kosong. And your current pun macam, current ke tinggi, your current of course lebih tinggi, dia nak juga pull tapi tidak berjaya. Tengok your RMS pun about 55 ampere. So dia keep bagi current tinggi tapi dia tak boleh nak pull because of you have a very heavy load. Then from here you also can find what is the maximum torque ataupun load untuk this size of the machine. Cuba saya letak 50, berjaya tak 50?
So let's say you letak 50, tengok torque dia. So I think the torque macam tak, yes, it still collapse. Sebab ni simulation kan, kita boleh buat lah, tapi kalau the real experiment tak boleh buat macam ni, memang akan berasap motor. Sebab kita letak very high current, so high current tu akan menyebabkan insulation damage. Dia panas, so insulation wire tu damage, so dia akan short circuit. Saya tak tahu berapa dia punya maximum, so what will be maximum 40 mungkin. Kita try tengok. Still 40 is masih lagi very high, so let's say 35. Boleh sikit, still dia macam berat sikit nak bergerak. Kau tengok torque dia pun dia macam dah ada sikit. Kalau current pun dia masih lagi very big current, maksudnya dia tak stable lah. Kalau masih kekal macam tu je kan, tak ada berubah. So kita try tengok speed you get this much, so memang tak logik lah mesin patah balik belakang. So mungkin kita tak 32, tadi kita tak 30 kan, 30 okay. So maybe 32. Ya mungkin 32. Agak sikit lah. Kita letak 31. 31, mungkin your machine tak bergerak langsung, dia stand still. Kalau tadi macam dia ke belakang, tapi ni macam sama juga, tak boleh. So perhaps your maximum 30 je kot. Yeah, your maximum is about 30, 20 time point something. So that is your maximum lah. Your maximum. Your maximum torque. So dia akan naik. Dan kamu tengok dia punya stabilize punya speed dia will be lower than rated lah. Rated dia 1725 rasa kan? Yeah, that's rated. So dekat sini pun kamu dah boleh kira nanti, kamu boleh kira dia punya macam mana mengkecilkan boleh. Sikit kan. Hard terkecilkan. Mahal sikit ni. Saya tak suka ni. Macam nak patah balik je ni Lagi full scale ya. View pergi ke okay, this one good. Okay. Jangan tengok mana dia pergi. Saya rasa dia akan keep naik sampai, sebab current masih lagi tinggi. Alright, bila awak letak maximum torque pun, pada masa 2 saat, the machine is yet to stabilize. Maksudnya dia belum lagi masih stable lah.
dia masih lagi berada pada keadaan torque yang agak current yang agak tinggi. Tengok torque dekat sini, torque macam tinggi lah. Ni torque dah okey dah. Dia makin naik. Torque dia menaik sikit. Slowly kan dia naik kan, electromagnetic torque dia. Tapi kalau tengok the speed ni, dia macam tak stabilize. Dia sepatutnya dia akan naik and then dia akan stable kan. Macam kalau kita buat let's say 10 tadi, so dia after sometimes dia akan stabilize. Sikit. So dia after 0.8 seconds something dia stabilize pada somewhere here lah. Alright, so dekat sini saya bagi contoh macam mana kamu nak dapatkan sleep. Ini dah beyond ni lah, ini macam lebih kepada, so dalam lab tak adalah untuk saya sleep. Nanti saya akan tulis kot untuk dapatkan sleep. So sleep sama dengan apa? Sleep equals to percentage the speed of no load minus full load bahagi dengan no load kan, by 100. Okay, let's say you put here at no load condition dan kita measure the speed so display sini saya pergi ke speed use RPM and then you play pada 0 pada no load. Your no load speed is your no load speed is 1799 1800 RPM. So itu pada no load. So now you have your no load speed. So S equals to N no load minus N full load bahagi N no load. So the maximum sleep dekat this machine adalah the sleep. So now kita kira the rated torque dia. Berapa? Let's say saya cakap contoh jadi 15. Tadi 1800, so this is 15. So let's see dia punya so bila the machine operates pada 15 Newton meter, so how much is dia punya sleep? So the final value of speed is 1, so 19 19.5 new. Dekat sini saya nak conteng pun tak boleh, conteng tak ada, tak boleh conteng kat sini, tak boleh tadi, mana dia dah hilang. This one. So nampak dia punya speed pada 15 is equals to 1697. Jadi kalau saya this one, saya akan share screen, share this one, then I'll go to my whiteboard. Okay, kejap ya. Pusing, saya nak show screen, allow. Alright, so your sleep equals to N no load minus N full load divided by N no load by 100. So tadi is 18,000 minus 1 berapa? 1697. So divided by 8,000 by 100. So this is your speed equals to
1800 minus 1699. Sorry, 1697. So divided by 1800. So it's about 100, so it's about 5.7. So this is your sleep of this machine. Tapi of course lah, di operate pada 15 TM lah, Newton meter. Tapi you need to find the rated torque sendiri lah, cari lah, calculate. Okay, so ada soalan? Cukup kot setakat ni saya rasa. Ada soalan? Kena try buat dulu rasa nak tahu ada soalan tak. Yeah. So, faham kena buat apa So at first you jangan kacau apa-apa benda ni. You just need to calculate the torque, and then explain the curve. Lepas tu dapatkan juga the speed versus torque, electromagnetic torque. Dua tu je. Yang tadi tu selebihnya kalau awak rajin awak boleh tulis dalam your conclusion, cerita lah your about the machine, macam berapa sleep dia pada bila dia operate pada rated torque, what will be the sleep, kan. Apa lagi, inti your conclusion lah cerita. Kalau awak nak cerita lebih lah, kalau awak tak nak cerita lebih tak apa, cukup setakat apa yang diperlukan. So itu saja. Ini nama dia bus selector. Double click. So bus selector. So dekat sini, ini kalau awak nak tahu detail ni kena belajar machine, dia specific on the machine design lah kot nanti kalau nak masuk lah. So ini dia panggil IDQ, ini dia punya axis, rotor axis ataupun stator axis reference lah. So theta is the saya rasa saya nak tambah theta satu lah kot. Theta is the, select theta. Theta ni adalah the power factor, the cos theta kan. So you can find the power factor. The power factor untuk mesin ni lah. Pada full load berapa, pada 15 berapa dia punya theta dia. Stabilize dulu berapa theta, cos theta, theta, the degree lah, degree theta. Sama juga dengan theta dia pelan naik. This is stable. 624. Rotation is the rotation gitu. That is the rotation. Tak payahlah theta. Dia open ni. Okay. Mungkin that's the rotor angle. Rotor angle dengan stator. Bila kita fixkan stator, so rotor bergerak pada ada angle dia lah. Okay, so this one tak boleh. Alright, so kalau tak ada apa-apa, kita so petang ni saya akan bagi lab ni dengan dia punya detail sekali. So you can submit by end of next week. Okay? Right. So itu saja. Assalamualaikum dan selamat pagi. Terima kasih, sir. Alright.